yang dihormati sekalian. Selamat datang ke sidang kedua Majlis Convocation College-College Master Skill 2011. Mohon kerjasama hadirin untuk mengambil tempat duduk kerana majlis akan bermula sebentar lagi. Ladies and gentlemen, good afternoon and welcome to the second session of the first Master Skill College's Convocation Ceremony. Please be seated as the ceremony will begin in a moment. Bagi memastikan kelancaran program pada petang ini, majlis ingin memaklumkan kepada para hadirin sekalian bahawa pengambilan gambar semasa upacara penyampaian diploma adalah tidak dibenarkan sama sekali. Diharap para hadirin juga dapat memberikan kerjasama agar mematikan telefon bimbit anda atau mengaktifkan mod senyap. Ingin diingatkan bahawa kanak-kanak berumur di bawah 12 tahun adalah tidak dibenarkan masuk ke dalam dewan. To ensure a smooth flow of our program this afternoon, please be informed that you are not allowed to take any photographs during the convocation ceremony. We sincerely hope for your kind cooperation in making sure your cell phones are switched off or be set in silent mode. As a gentle reminder, children below 12 years of age are not allowed in the graduation hall. Diumumkan perarakan masuk para graduan. Ladies and gentlemen, announcing the procession of graduating students.
Diumumkan perarakan akademik masuk ke dewan. Hadirin mohon berdiri. Announcing the academic procession, please rise. Hadirin dipersilakan duduk. Please be seated.
Diumumkan perarakan utama masuk ke dewan. Hadirin diminta berdiri. Announcing the arrival of the main procession, please rise. Lagu Negaraku dan lagu Master Skill akan dinyanyikan. Diminta para hadirin untuk terus berdiri. Ladies and gentlemen, please remain standing for the national anthem and Wawasan Master Skill. Thank you.
Sidang hadirin dipersilakan duduk. Please be seated. Yang berbahagia, Datuk Seri Edmund Santara, Presiden Kolej-Kolej Master Skill, Ketua Pegawai Eksekutif, Pengarah Eksekutif, Master Skill Education Group Berhad. Yang berbahagia, Datuk Profesor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob, Ketua Pegawai Akademik, Master Skill Education Group Berhad, merangkap Naib Chancellor, Kolej Universiti Sains Kesihatan Master Skill. Yang berusaha, Encik Kamarudin Khalil, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif, Master Skill Education Group Berhad. Yang berbahagia, Datuk Alicia Naden, Ketua Pegawai Operasi, Master Skill Education Group Berhad, merangkap pendaftar Kolej Universiti Sains Kesihatan Master Skill, Ahli Lembaga Pengarah, Barisan Ahli-Ahli Senat, Pegawai-Pegawai Kanan, Div-Div Jemputan, Tan Sri-Tan Sri, Puan Sri-Puan Sri, Datuk-Datuk dan Datin-Datin, Ibu Bapa, para graduan dan hadirin-hadirat yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapatlah kita bersama-sama menjayakan Majlis Convocation Pertama Kolej Sains Kesihatan Master Skill 2011. Kami merakamkan setinggi-tinggi penghargaan di atas kehadiran sekalian bagi menyerikan majlis yang bersejarah ini. Yang berbahagia, Dato' Sri Edmund Santara, Presiden of Master Skill Colleges, Group Chief Executive Officer, Executive Director of Master Skill Education Group Berhad. Yang berbahagia, Datuk Profesor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob, Chief Academic Officer, Master Skill Education Group Berhad, cum Vice Chancellor, Master Skill University College of Health Sciences. Yang berusaha, Encik Kamarudin Khalil, Deputy Chief Executive Officer of Master Skill Education Group Berhad. Yang berbahagia, Datuk Alicia Naden, Chief Operating Officer, Master Skill Education Group Berhad, cum Registrar of Master Skill University College of Health Sciences. Yang berbahagia, Tan Sri Tan Sri, Puan Sri Puan Sri, Datuk-Datuk Datin-Datin. On behalf of Master Skill College's second session of the first convocation ceremony, we are delighted to welcome our distinguished guests, graduating students, ladies and gentlemen, to Master Skill College's convocation. Sebagai pembuka tirai acara, bersama-sama kita menadah tangan memohon restu agar majlis mendapat berkat. Dipersilakan Ustaz Sulaiman bin Kamarudin untuk memimpin bacaan doa. As a rightful start to this afternoon's proceedings, we would like to welcome Ustaz Sulaiman bin Kamarudin to recite the doa. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله يا رحمن, we beg for forgiveness as we seek your blessings upon our convocation ceremony. Bestow your gift of love upon us, our teachers and leaders. Guide us to continue serving and developing the community, the nation and the ummah. O Allah, the most compassionate, on this day, we ask that you grant our graduates the strength to serve the community with integrity, kindness and persistence. Have mercy upon them and bless all the good deeds they do. We ask you, O Allah, to ease any hardships they may face in the future. Ya Allah, Ya Rahim, bersempena dengan Majlis Convocation College-College Master Skill kali pertama ini, kami memohon keberkatan darimu, Ya Allah. Permudahkanlah segala urusannya. Kami memohon kepadamu, limpahkanlah keberkatan ke atas segala ilmu pengetahuan yang engkau telah kurniakan. Anugerahkanlah kejayaan dan kecemerlangan kepada graduan-graduan yang kami raikan hari ini. Redailah
dan mudahkanlah perjalanan kehidupan mereka masa akan datang. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih Ustaz Sulaiman atas bacaan doa tersebut. Thank you Ustaz Sulaiman. Kini sama-sama kita saksikan persembahan multimedia berkaitan college-college master skill. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we shall now be presented with a multimedia presentation. Actually, I have a big dream, you know. My dream is I want to be healthcare management in hospitals. I want to be a best pharmacist. Serve patients. To be a good pharmacist. My dream is to give a free treatment to a old folks home and orphans. That's everyone's dream, to be the best. Of a fairy tale. You can take the future. I've chose master skill because it's an interesting environment. Master skill is number one in biomedicine and of health. I find master skill is the best, so I choose to be here. And I have few family members who are here and they are very successful today. I believe in angels. When you talk about the health sciences, the value of learning comes from hands-on. The facilities here are better than other colleges. The best among the best. Some of us have not even seen those equipment that have been installed. So what makes our students different is actually they are more exposed in terms of practical. Every day is a new day. Every day is a different day. I grew as the college grew, and I'm still growing. It gives you the opportunity to try and prove yourself in many ways. I've never seen a group of people who are willing to work harder than the master skill team. We go home very dead tired by the end of the day, but somehow we manage to wake up again the next day. So it makes your day at work enjoyable, actually, when you have a good team. I love being with Master Skill just because of the environment. And I value Master Skill as a family. Everybody treats you like a sister, like a friend. Everywhere you go, you get greeted. Some may look upon you like their mother. Students that have already graduated from the very first batch until last year are still in contact with me. We are just like a new family at here. If anyone is thinking of leaving, that will be the first thing you will miss. Master Skill is one Malaysia. I met many people in my life. I met Indians, Malay, Chinese, Karazan, Iban. Even foreigner, like people from India, they are here to teach. Lecturers here, they are very friendly. That's one of it. They are very kind. Class always gets interesting because we learn a lot. Some of them got a PhD. They are doctors. These are people who are highly qualified, highly experienced. And I want to be like them too. They inspired me. I've seen how the students have grown. I was not a confident person. Master Skill helped me to bring up myself. They become so grown up and they had so much of knowledge. Being a best student definitely make a person happy, make the family proud. When I saw them at their graduation, I could see the transformation, you know. Because my father already passed away, I'm sure he's happy from there. And my mother is watching there, of course she's also happy. I guess the experience they gained in Master Skill is something they treasure so much. If you see the wonder,
We have the greatest leader in Malaysia, Dato Sri Amin Santarai. He is one of the motivating factors. He has won so many awards and accolades throughout the year. It is not for graduates and for us to ask him, sir, can I have a sponsorship? He says, when can I give you the sponsorship? Not everybody comes from a rich family. Okay, so in Master Skill, it doesn't matter. We also have a department where we help them look for jobs. We take that professional responsibility to ensure that students who exited Master Skill will actually be employable. Big players in the industry, they are coming back to us. They are asking for Master Skill graduates. And that is one very, very unique thing about Master Skill. It has been proven throughout the years, you know, the record of Master Skill, how successful it is. We aspire to be a full-fledged university, offering many different disciplines. We would like to spread our wings to China, to Indonesia, to India, perhaps to the Middle East. It has been a tremendous experience for me. Thanks for Master Skills and thanks to my parents. Thank you for brought me up to this level. Thank you, Master Skill. I have a whole new way to a brighter future. Thank you very much for having me all these years. Master Skill turns my dream to be a reality. Thank you, Master Skill. You are the best. Demikianlah tadi persembahan multimedia. Dipersilakan yang berbahagia, Datuk Sri Edmund Santara, Presiden Kolej-Kolej Master Skill, mengisytiharkan sidang kedua Majlis Convocation Kolej-Kolej Master Skill 2011 bermula. We would like to invite Yang Berbahagia Dato' Sri Edmund Santara, President of Master Skill Colleges, to proclaim the commencement of the second session of the College Convocation Ceremony. Dengan kuasa yang telah diberi kepada saya, saya mengisytiharkan sidang kedua Majlis Convocation Kolej-Kolej Master Skill 2011 bermula. Terima kasih Yang Berbahagia Datuk Sri. Thank you Yang Berbahagia Datuk Sri. Penganugerahan Diploma Penjagaan Kesihatan kepada para graduan Kolej Kejururawatan dan Kesihatan Master Skill IPOH. Conferment of Diploma in Healthcare. Dipersilakan Profesor Maria M. Mutapan, Pemangku Dekan Fakulti Pengajian Bio Perubatan dan Kesihatan untuk mempersembahkan para graduan Diploma Penjagaan Kesihatan kepada Yang Berbahagia Datuk Sri. We would like to call upon Associate Professor M. Mutapan, Acting Dean, Faculty of Biomedicine and Health to present the graduating students for Diploma in Healthcare to Yang Berbahagia Datuk Sri. Yang Berbahagia Presiden, dipersilakan Presiden untuk menganugerahkan Diploma Penjagaan Kesihatan kepada setiap graduan yang namanya tersenarai dalam buku Convocation. Dengan kuasa yang telah diberi kepada saya, saya menganugerahkan Diploma Penjagaan Kesihatan kepada graduan-graduan yang namanya tersenarai dalam buku Convocation. Komala Dewi, anak perempuan Ganesan. Kemilin binti Galau. Farida binti Yambat. Karen Alau Agung. Nur Idayu binti Azizan. Josephine Runai Afkadir. Jovina binti Barin.
Nur Amira binti Rafi. Jessica Anna Machik. Noor Shaira binti Muhammad Noor. Nurain Anis binti Kamaruzaman. Muhammad Izan binti Abdul Ghani. Vaishnavi anak perempuan Manikam. Khairuniza binti Muhammad Noor. Sabrina binti Babat Sabu. Anusia Walidi Puli. Intan Shafina Nadira. Parmeswari anak perempuan Nala Karpan. Nur Suhada binti Abdul Ghani. Patricia anak perempuan Benjamin. Noraini binti Yasin. Lu Kai Lee. Nur Hidayah binti Muhammad Daud. Anish Shamini binti Muhammad Isa. Santana Malar anak perempuan Muniandi. Nur Azlina binti Amiruddin. Nur Aniza binti Jafar. Batra Kali anak perempuan Rajendran. Siti Munira binti Abdul Wadud. Pushpa anak perempuan Anna Salam. Nora Firah binti M. Yaakob. Anita anak Rengga. Tilaga Wadi anak perempuan Dorai Raju. Noram Lia binti Aziz. Norita anak atau Nora anak Jawi. Norshila binti Sapat. Prem Raj anak lelaki Kaliapan. Norzila binti Abdul Samad. Saraswati anak perempuan Jagaya. Nur Shafika Maulud Zulkifli. Noranzara binti Abdullah.
Jagadeshwari, anak perempuan Purgaya. Nur Aniza binti Anwar. Vigneshwari, anak perempuan Armugam. Nabila Saswani binti Anwar. Nur Hana binti Romli. Roslina binti Benidrus. Nur Suhada binti Muhammad Jamil. Res binti Tulali. Siti Sartina Shakina binti Muhammad Fauzi. Rosila binti Aziz. Ain Fitri bin Zulkifli binti Siti Zurain Samsudin. Cecilia Michelle James. Litat Gore. Nurliza binti Rambran. Anbalagi, anak perempuan Sineya. Bila, anak perempuan Bah Lazi. Daisy binti Gandhi. Rod Hudun Jana binti Muhammad Hussein. Madhavi, anak perempuan Murti. Nora Selina binti Zaini. Gayatri Dewi, anak perempuan Marimutu. Nur Zairin Idayu binti Muhammad Najib. Mangge Garsi, anak perempuan Tasakaran. Mastura binti Kamarudin. Dineswara Rao, anak lelaki Prakash Rao. Maizani binti Murad. Nalini, anak perempuan Joseph. Sariha binti Sukri. Kesavan, anak lelaki Chalaya. Shaif Fazrina binti Samsudin. Naga Nandini, anak perempuan Rajamani. Rosita binti Muhammad Radzi. Dilef Kumar, anak lelaki Subramaniam.
Nurul Shazlin binti Abdullah. Gobinathan, anak lelaki Muniandi. Shahida Ummu Kalsum binti Sudin. Maran, anak lelaki Tanika Salan. Saka binti Sudirman. Balachandran, anak lelaki Ravi Chandran. Nurul Hasni binti Ismail. Sandeshwari, anak perempuan Krishna Sami. Nurul Shahira binti Juno. Satya, anak perempuan Welan. Nur Hasnita binti Razuli. Ranjini, anak perempuan Tambi Raja. Rabiatul Arwahi binti Ramli. Sedu Lechmi, anak perempuan Muniandi. Nurul Munira binti Abdul Aziz. Sureka, anak perempuan Ramachandran. Royal Kalima binti Muhammad Noor. Rohi Dayu binti Rosli. Si Danny Jaibel. Rozaima binti Ramli. Nur Atika binti Mustafa. Nick Jaludin. Nurul Yasmin Muhammad Fauzi. Nor Fadiliana binti Muhammad Nor. Nor Atika Shaislila binti Abdul Aziz. Nur Mazwin Majin. Nur Azian binti Zon. Elizi Migu. Nur Fadila binti Zakaria. Nur Laila binti Hasan. Sharmiza binti Muhammad Iza. Siti Farah binti Rosli.
Siti Khairul Aina binti Mat Yusof. Abdul Warid bin Abdul Basir. Anthony, anak lelaki Lawrence. Rohaizah binti Ramli. Intan Liana binti Abdul Khalid. Shaisha Zahira binti Rahman. Siti Rabiatul, anak lelaki Adiwiyah binti Azmi. Nurul Suhada binti Ahmad Tarmizi. Zunaida binti Ahmad Bistaman. Muhammad Firdaus Shah bin No. Nur Azin Aznina binti Muhammad Najib. Siti Khatijah binti Rahim. Suryayani binti Mamur. Radhi Devi, anak perempuan Ganesan. Nuri Dayu binti Ahmad Nipih. Nur Zaltul Fatihah binti Abdul Razak. Vikneswari, anak perempuan Kanna. Siti Nakia binti Marzuj. Nurul Huda binti Abdul Aziz. Malsi binti Runsin. Nurul Salwa binti Ahmad Aminuddin. Nurasna binti Kamis. Nurain binti Sukor. Marcel Yati binti Junus. Nurul Azliani binti Muhammad Nurdin. Rokia binti Hashim. Suzy Anna Ramli. Nur Fazni binti Samsudin. Elwin anak Nailo. Nur Akilah binti Abdul Ghani. Ainur Wadah binti Muzid. Mazni binti Mansur.
Siti Nur Zada binti Muhammad Adnan. Rafidah binti Okit. Muhammad Nur Akyal bin Osman. Nurul Suhada binti Adinan. Suharti binti Sayudin. Muhammad Ramli bin Zainal Abidin. Siti Munyanti binti Sindalon. Aryani binti Lazlo. Caroline Joseph. Asmira binti Hamza. Ambigai, anak perempuan Lechmi. Hasana Shakirin binti Arjunaidi. Muhammad Abdul Naim bin Abdul Halim. Afiza binti Hamizi. Kanageswari, anak perempuan Buminadan. Khairul Baria binti Suib. Muhammad Farhan Hidayat bin Syarudin. Hitaya binti Saidin. Nur Aisyah binti Ahmad. Mimi Amiza binti Hashim. Naliha binti Hamidin. Muhammad Uwanis Al-Quri bin Osman. Intan binti Kasim. Rose Ivy Alvernalina binti Simon. Madia binti Mustafa. Muhammad Faizal bin Muhammad Jaafar. Aini binti Muhammad. Aziamah binti Azri. Razrin bin Radwan. Arfika binti Zudin. Marlina binti Abdul Job. Subhashini, anak perempuan Tani Malay. Farah Nur Ain binti Abdul Latif.
Fatimatul Ruhada Nordin, Farihan binti Abdul Kader, Muhammad Rizwan bin Muhammad Noor, Nur Najah binti Salim, Nur Ashkin binti Amir Hamzah, Nura Watif binti Muhammad Arifin, Roshilah binti Roslan, Nur Farahin binti Abdul Wahab, Irma Suhida binti Samune, Nurul Husna binti Musa, Nur Amira binti Azmi, Nur Ashimi binti Samsudin, Siti Sarul Akma binti Ramli, Winifred Anna Mainet, Nurul Husna binti Ahmad Tarmizi, Zulaika binti Sharifuddin, Muhammad Rosli bin Mat Pipin, Amira Sakira binti Nagmin, Amira binti Ahmad Tarmizi, Hasniza binti Ismail, Veda Surubani Anna Sahul Amit, Natasha Idayu binti Muhammad Nazri, Nor Zalifa binti Zainal Arfin, Nur Araina Farahia binti Muhammad Arifin, Niridaya binti Che Omar, Nora Sima binti Juru Bahasa, Durga anak perempuan Sinatambi, Siti Zuhaila binti Arifin, Siti Razia binti Abdul Rahim, Nur Amelina binti Salahuddin, Nur Emilia Shakila binti Muhammad Rosli,
Sarmila Devi, anak perempuan Sinaraju. Nur Syahira binti Abdul Rashid. Nordini Sajidah binti Muhammad Yusof. Nur Suhaida binti Juso. Yashodai, anak perempuan Armugam. Nur Asma Diana binti Abdul Bakar. Nora binti Ramli. Nur Aziza binti Johari. Iza Nur Nadia binti Ishak. Kalewani, anak perempuan Gopala Krishnan. Batin Sofia binti Muhammad Aini. Haiza binti Osman. Sharla, anak perempuan Subaya. Noraliana binti Ahmad Nordin. Nur Azrin binti Muhammad Nur. Shaswani binti Zulkifli. Nur Irma Nazlin binti Mat Razuddin. Nur Ya Hayati binti C. Anifi. Rajeshri, anak perempuan Surya Chandran. Nur Azira binti Abdullah. Nur Azilawati binti Muhammad Sharif. Dini Loshni, anak perempuan Palaniandi. Tasa Kurineza binti Azizon. Wan Nur Shafazila binti Biyami. Defen, anak perempuan Daniel. Zuraini binti Taha. Persana, anak perempuan saya Kumaran. Suryati binti Fauzi. Yong Sri Ilaini binti Muhammad Yunus. Logeshwari, anak perempuan Satiwel. Aina binti Ahmad. Kasturi, anak perempuan Kanesan. Alita binti Alias.
Aino Mimi Sharutazol Shima. Amira binti Ahmad. Mazilfa binti Mahmoud. Rinda Nandini, anak perempuan Vinayagam. Nazitol Safinas binti Muhammad Saman. Siti Nur Aini binti Abdul Aziz. Kogila, anak perempuan Subramaniam. Suhaida binti Bonjeng. Michelle Rani, anak perempuan Ramachandran. Noraini Nizla binti Harun. Logeswari, anak perempuan Indran. Nur Fakira Anis binti Isa. Nur Shafika binti Rahim. Grup Banita, anak perempuan Kobala Krishnan. Logeswari, anak perempuan Vijay Kumar. Dalita binti Kamarudin. Logeswari, anak perempuan Vijay Kumar. Tuan Marina binti Tuan Osman. Logeswari, anak perempuan Panir Selvam. Nur Shahida binti Muhammad Sabri. Purnaya, anak Naryabong. Rabia Adewaya binti Abu Bakar. Puan Mani, anak perempuan Manikam. Nur Fadilah Fitri binti Ramli. Akmashtilah binti Muhammad Tan. Nabila binti Ramli. Nurain binti Yusof. Muhammad Hamzah binti Muhammad Zudin. Nurul Farahin binti Mahmud. Nagavalli, anak perempuan Krishnan. Nura Malina binti Kamis. Siti Nur Liana binti Idrus. Siti Mariam binti Zakaria. Nurul Hidayah binti Zulkifli. Siti Salwa binti Awang Saad.
Mahfuza binti Muhammad Zain. Mary Pakinathan. Noor Khatija binti Muhammad Osman. Nurul Ain Dayah binti Muhammad Arbin. Noor Azwa binti Azmi. Siti Aisha binti Ahmad. Siti Aisha binti Abu. Siti Noor Aisha binti Maliki. Nurul Ain binti Zulkifli. Nurul Akma binti Muhammad Noor. Nurul Izzati binti Zudin. Nurul Husna binti Abdul Malik. Noor Fatin Amira binti Shafi. Noor Azima binti Azhar. Siti Zurek Karel. Siti Nazira binti Osman. Zulkifli Muhammad bin Saharin. Lansat Anna Palun. Zuliana Anna Mingo. Naima binti Ghazali. Katerina Ango. Nazira Liana binti Ishaq. Azizila binti Almi. Noor Shafika binti Anur. Balkis binti Hussein Jamal. Noor Shalika binti Muhammad Zuki. Daniel anak lelaki Matthews. Noor Suhaila binti Ibrahim. Lechimi anak perempuan Mahalingam. Faizur Kutna binti Muhammad Baruk. Jacqueline anak perempuan Maria Pen. Noor Safura binti Jamaluddin. Noor Azam binti Akri.
Nurain Shafika binti Rodzun. Nazwa binti Lokman. Nur Fazila binti Muhammad. Nurul Nadia binti Muhammad Jobir. Nur Sakina binti Muhammad Zakaria. Nur Fatiha binti Ahmad Patel. Rogaya binti Rahim. Putri Nur Azima binti Salik. Suhaimi bin Shamsuddin. Shamira binti Muhammad T. Sharifa Nur Idayu binti Said Hamdan. Siti Hayatul Nurul binti Alwi. Siti Izzah binti Jaffa. Muhammad Nur Firadus bin Amir. Putri Nur Azrina binti Azman. Muhammad Anas bin Awang. Arvidaya binti Ahmad Salim. Munida Midin. Noraini binti Yusuf. Siti Hawa binti Osman. Naini Asakong. Elaine binti Cruz. Mazwana Tung Nazib. Nur Afira binti Zulkifli. Munira binti Osman. Muhammad Hafiz bin Midi. Nur Atika binti Al-Ghabar. Mas Masuzna binti Jalaluddin. Masayu binti Majid. Nur Shafika binti Akram. Nazira binti Zakaria. Nazra binti Rusman.
Mohammad Azrul bin Amir. Nur Ain binti Siun. Nadia binti Ajit. Nurul Ashikin binti Cik Suhadi. Nur Hayati bin Awangte. Muhammad Khairul Islam bin Jamaluddin. Nur Hazriza binti Muhammad Nasri. Nur Haima binti Ahmad. Nur Shaira Anis binti Nazaruddin. Clarice Justinus. Hamida binti Seoul. Linggeshwari anak perempuan Senapan. Irene Albinus. Florita binti Anggun. Siti Aisyah binti Saliman. Irma binti Arifin. Muhammad Ishariza binti Bin Ibrahim. Sania anak Langi. Reni Aketet. Raz Snaliza binti Rao. Punita Kausalam. Muhammad Najib bin Muhammad Hassan. Azniza binti Lokman. Farida binti Abdul Nazir. Mazita binti Ibrahim. Imizatul Fariha binti Muhammad Rosdi. Muhammad Afan bin Muhammad Fauzi. Nur Suziana binti Abdul Hamid. Iloshana anak perempuan Baradan. Nur Shashwani binti Nazaruddin. Nur Aniza binti Muhammad Zawavi.
Nora Fita binti Muhammad Azlan. Devan Kumar, anak lelaki Muniandi. Muzamir bin Muhammad. Parameswari, anak perempuan Panir Selvam. Iswari, anak perempuan Siralan. Florence Maria, anak perempuan Ganesan. Zurairini binti Bakar. Kalyani, anak perempuan Ganesan. Nurul Diana binti Saidin. Nurul Atikah binti Muhammad Johari. Syair Namirah binti Hatamuddin. Nandini, anak perempuan Gajedran. Nurul Nazirah binti Muhammad Nazri. Aulia Ashura binti Talib. Aslinda binti Bazaruddin. Nur Atikah binti Abdullah. Sharifa binti Abdul Aziz. Uma Mageswari, anak perempuan Silvagiri. Liana binti Zulkifli. Rajeshwari, anak perempuan Gunagaran. Lailatul Azwah binti Azman. Sri Vitarasi, anak perempuan Silvaraju. Subhashini, anak perempuan Ravindran. Nurul Farhana binti Sabri. Uma Mageshwari, anak perempuan Balakrishnan. Noraizam binti Muhammad. Ilyarsi, anak perempuan Rahman. Anizatun Masturah binti Zahari. Tanusha, anak perempuan Kandasami. Siti Rohaya binti Mat Udin. Syamalah, anak perempuan Batu Malai. Julisa binti Johari. Balarmadi, anak perempuan Ganesan.
Asliza binti Hasan. Nur Dalila binti Jolob Mahari. Nur Fatin Atika binti Zulkanan. Jasmine Crystal, anak perempuan Alexander. Nur Shafika binti Shayudin. Nur Aglili Riana binti Nazlizam. Navanandina, anak perempuan Kanyapan. Noraini binti Idris. Ratika binti Muhammad Nazri. Nor Amalina binti Ahmad Mahmud. Nor Ain binti Zainal Abidin. Nor Jana binti Muhammad Kamarudin. Itia anak perempuan Govindasamy. Nurul Azmina binti Zaidin. Siti Zulaika binti Muhammad Yusof. Siti Sazliza binti Ahmad. Nor Imira Hayati binti Ibrahim. Nurul Nabila binti Ismail. Sangeeta anak perempuan Marin. Norfizan binti Muhammad. Norain Azmira binti Muhammad Nawi. Nor Aniza binti Anizam. Devagi anak perempuan Sundaram. Nor Afiza binti Muhammad Zakaria. Laila Tul Mazura binti Abdul Hamid. Nadira binti Jamlus. Nor Shafika binti Omar Baki. Nadiatul Akmah binti Muhammad Nor. Nur Amelina binti Alim. Nur Izzati binti Muhammad Zaini. Nurul Ain Najiha binti Zainal. Nurar Tila binti Ismail.
Nurul Farah Shafiqah binti Arifin. Maria Ayona Lakui. Hanim Sofia binti Abdul Rahman. Fauzia binti Kamaruddin. Puneswari, anak perempuan Arjunan. Nurhana binti Amiruddin. Nalini, anak perempuan Adi Narayanan. Azwani binti Ahmad Azmi. Mahyuri, anak perempuan Vira Singham. Fatin Nur Sheila binti Nur Afindi. Logini, anak perempuan Raja Shekran. Bungasya binti Muhammad Rashid. Farizan binti Muhammad Fauzi. Faiza binti Ismail. Kalam Mangai, anak perempuan Satya Murti. Fakri Nizar bin Muhammad Abdul Wahab. Nurain Shafiqah binti Fazli. Ruba Dewi, anak perempuan Subramaniam. Hafizan binti Mat Zais. Nurul Shuhada binti Supludin. Rema, anak perempuan M. Rangasami. Muhammad Hafiz bin Abdul Sani. Nur Liza binti Muhammad Nur. Menaga, anak perempuan Ramasami. Mazliana binti Khairul Anwar. Nivashini, anak perempuan Dorai Rajan. Rosmina binti Lomboy. Premla, anak perempuan Munyandi. Nur Atiza binti Masbul. Guneswari, anak perempuan Muhyiddin Abdullah Naidu. Punita, anak perempuan Subramaniam. Shirley Eric Bok Jacob. Kaliama, anak perempuan Pichemoto.
That is Zufinas binti Zaimin. Siti Azwani binti Zais. Yusnani binti Kasim. Rosaini binti Roslan. Malarwili anak perempuan Ramachandran. Siti Fardiana binti Muhammad Ghazali. Siva Devi anak perempuan Subeya. Intan Nazbilah Azwa binti Ishabuddin. Devalada anak perempuan Munusami. Siti Khairul Niza binti Muhammad Nur. Nur Azimah binti Abdul Rahman. Slochana anak perempuan Mari Manimaran. Vikneshwari Siti Nodayu binti Saidin. Kalewani anak perempuan Jay Balan. Nur Shailina binti Muhammad Zain. Kausalya Durai Rajan. Nur Muhammad bin Osman. Logan Aigi anak perempuan Ganesan. Muhammad Talud bin Abdullah Sani. Suganti anak perempuan Morgan. Siti Syafinas binti Kamaruddin. Logeshwari anak perempuan Lingam. Siti Zubaida binti Ramli. Nurul Fazila binti Muhammad. Nurainum binti Bazalun. Ain Nadihara Munira binti Awang. Azni binti Dariba. Kalerasu anak perempuan Munyandi. Muhammad Azril bin Zakri. Nur Mazliatun bin Mokhtar. Nur Fadila binti Abdullah. Nur Fifaswani binti Raja. Nurain Izati binti Azahani.
Hafiz Sisi bin Osman. Jarina binti Ismail. Jeffrey bin Zainal. Jopo Nile bin Daisy. Nur Fazira binti Sutidi. Ain Zuraiti binti Naidin. Nuraslam Lim binti Abdullah. Mastura Dayu binti Chetri. Mariatul Asma binti Razak. Renega Devi, anak perempuan Ramamurti. Muhammad Jasmine bin Ramli. Muhammad Salahuddin bin Hashim. Shemala, anak perempuan Ana Jalam. Muhammad Shizwan bin Nazaruddin. Siti Zubaida binti Zuli. Zakia binti Zainuddin. Muhammad Khalil bin Hussein Khan. Nazatul Nadrah binti Muhammad Yusof. Farhana Diana binti Muhammad Zaman. Nur Aniza binti Abdullah. Mazna binti Muhammad Nordin. Maziatul Nadia binti Muhammad Nadia. Ainur Suwada binti Ishak. Nur Azifa binti Kamal Zaman. Asma binti Adam. Nur Hazira binti Muhammad Ghazali. Nur Haswani binti Shuib. Lalita, anak perempuan Munusami. Nur Farahin binti Jemargin. Nur Laila binti Anan. Kasturi, anak perempuan Samdram. Nora Fardila binti Zulkifli.
Kalayarsi, anak perempuan Subramaniam. Nur Laili binti Muhammad Bikri. Vitya, anak perempuan Ellen Gowen. Suhana binti Awang. Nur Hashima binti Muhammad Rizwan. Shantini, anak perempuan Ramalingam. Nurain binti Dajul Halim. Rozan, anak Sinsing. Nurul Atika binti Muhammad Ali. Geraldine, anak perempuan Sabrimoto. Rose Nurul Fatia binti Abdul Jaffar. Saraswati, anak perempuan Bala Subramaniam. Zubaida binti Muhammad Zunaidi. Shankari, anak perempuan Raju. Nur Fazlinda binti Azman. Irene Sylvia, anak perempuan Francis. Kavita, anak perempuan Rajendran. Nur Aldilina binti Adnan. Guneswari, anak perempuan Wadiwelo. Muhammad Amirul Afendi bin Zaidi. Muhammad Najibullah bin Abdul Hamid. Dan Lechmi, anak perempuan Kalimutu. Terima kasih Yang Berbahagia Datuk Seri. Thank you Yang Berbahagia Datuk Seri. Para hadirin yang dihormati sekalian, majlis akan berhenti rehat untuk persembahan nyanyian dua buah lagu yang disampaikan oleh kumpulan Choir Master Skill. Ladies and gentlemen, we will now be taking a short break. The Master Skill Choir will present us with two songs. Bum, bum, bum.
Now
terpaksa dihadapi demi kejayaan. Terdidik sejak mula tanpa berusaha, tanpa cuba melangkah tak kemana. Di mana kau berada, pencapaian tak tiba dengan mudah. Terima kasih kepada kumpulan Choir Master Skill. Thank you to the Master Skill Choir team. Penganugerahan Diploma Fisioterapi kepada para graduan Kolej Kejururawatan dan Kesihatan Master Skill Ipoh. Conferment of Diploma in Physiotherapy. Dipersilakan Profesor Dr. Nuraini binti Muhammad Yusof, Dekan Fakulti Sains Terapeutik untuk mempersembahkan para graduan fisioterapi kepada Yang Berbahagia Datuk Seri. We would like to call upon Professor Dr. Nuraini binti Muhammad Yusof, the Dean, Faculty of Therapeutic Science, to present the graduating students for Diploma in Physiotherapy to Yang Berbahagia Dato' Sri. Yang Berbahagia Presiden, dipersilakan Presiden untuk menganugerahkan Diploma Fisioterapi kepada setiap graduan yang namanya tersenarai dalam buku convocation. Dengan kuasa yang telah diberi kepada saya, saya menganugerahkan Diploma Fisioterapi kepada graduan-graduan yang namanya tersenarai dalam buku convocation.
Nur Lailatul Husna binti Muhammad Nur Azman. Ahmad Zakaria bin Abdul Hamid. Muhammad Izzul Syafiq bin Nurizam. Panjin, anak perempuan Jaya Kumar. Muhammad Kashful Azim bin Muhammad Rosli. Muhammad Syafiq bin Abdul Jabbar. Suganti, anak perempuan Begayan. Maizatu Faiza binti Mazlan. Mazni binti Roslan. Nur Suziana binti Ismail. Veganiswari, anak perempuan Retna Sami. Liz binti Bilu. Janagi, anak perempuan Sukumaran. Chua Yini. Linisha, anak perempuan Raja Dran. Lim Yi Hua. Monica N, anak perempuan R Sukumaran. Norima binti Osman. Nur Hartini binti Muhammad Nasir. Sarania, anak perempuan Rajan. Suhana binti Osman. Nur Iza binti Hashim. Nur Izati Rawiyah binti Baharin. Nur Izati binti Zulkafli. Shahira binti Zahari. Mazlina binti Naga Raja alias Muhammad Ali. Fairunisa Shamimi binti Badrul Hisham. Nur Azura binti Abdullah. Shafika binti Baharum. Vais Navi, anak perempuan Tiga Rajan. Siti Nur Atika binti Yusuf. Siti Haja binti Parmin. Syazwani binti Ahmad.
Doha Shimawati binti Ahmad Al-Wafi. Parani, anak perempuan Kanyan Pan. Aisyah binti Muhammad Supian. Nur Azian binti Rosli. Nur Rafida binti Muhammad Yusuf. Nurdia Natasha binti Badaruddin. Nurul Nadia Nazira binti Baharuddin. Hartini binti Ramli. Nur Amelia Ezwanis binti Rosilan. Nur Rashida binti Yusuf. Nur Wajiha binti Chanai Intan. Biadatul Hidayah binti Muhammad Nur. Muna binti Jamil. Dayang Ayuni binti Abu Sama. William Charles, anak lelaki Sandana Dais. Wan Nurhaniza binti Wan Jamil. Shanmuga Vani, anak perempuan Kandipan. Janet binti Sipatau. Jiva Mala, anak perempuan Bala Subramaniam. Nurul Iza binti Zainuddin. Rohana binti Osman. Khotija binti Munir. Siva Sanggari, anak perempuan Sundram. Nurul Nazira binti Isha. Zulhalmi binti Bin Ahmad. Nur Farahin binti Muhammad Razwan. Nurul Azila binti Ahmad. Jasbinda Kaur, anak perempuan Baldab Singh. Nur Raihan binti Muhammad Isa. Krishna Vani, anak perempuan Mutu Tambi. Nur Amanina binti Alias. Tawamala, anak perempuan Manoharan. Nur Liana binti Muhammad Yusuf.
Intu Mati, anak perempuan Sundara Murti. Nurul Nadira binti Muhammad Husaini. Kayatiri, anak perempuan Singgambaran. Nurul Syajaratul Husna binti Muhammad. Zain Moli, anak perempuan Sinia. Mazlina binti Ismail. Sugunia, anak perempuan Silva Raju. Nur Shakila binti Asmin. Saktiaswari, anak perempuan Selva Raja. Pavitra Devi, anak perempuan Guna Segarun. Zainab binti Yusuf. Nur Majidah binti Mahmud. Yogesh, anak lelaki Ilan Coven. Siti Shara binti Saleh. Nur Farah Ain binti Muhammad Jailani. Maheswaran, anak lelaki Sirigaran. Nur Ashikin binti Samsul. Muhammad Saiful Bahrain bin Shahruddin. Nurul Asida binti Ahmad Bakri. Muhammad Nasrun Ismail bin Mansur. Nur Shahira binti Muhammad. Nikyes Balan, anak lelaki Ragu Balan. Jamia binti Ismail. Abdul Qayyum bin Abdul Rahim. Anita, anak perempuan Marimutu. Azmilia binti Azmi. James Alexander, anak lelaki Taimala. Farah Nurul Ain binti Osman. Ramis, anak lelaki Murugaya. Siti Norkiah binti Yusuf. Japdeep Singh, anak lelaki Arjit Singh. Ditya, anak perempuan Bala Yutum. Okay, sekali Muhammad Alif Ashraf bin Rosli. Terima kasih Yang Berbahagia Presiden.
Thank you, Yang Berbahagia President. Penganugerahan Diploma Farmasi kepada para graduan Kolej Kejururawatan dan Kesihatan Master Skill Ipoh. We would like to call upon Dr. Dinesh Kumar, the Dean of Faculty of Pharmacy, to present the graduating students for Diploma in Pharmacy to Yang Berbahagia President. Yang Berbahagia Presiden, dipersilakan Presiden untuk menganugerahkan Diploma Farmasi kepada setiap graduan yang namanya tersenarai dalam buku convocation. Dengan kuasa yang telah diberi kepada saya, saya menganugerahkan Diploma Farmasi kepada graduan-graduan yang namanya tersenarai dalam buku convocation. Ravitra Anamparambuan Krishnan, Swarat Anamparambuan Petong, Stephanie Anamparambuan Sandanasami, Nurul Sofia Binti Yusuf, Sangeeta Anaparampuan Sadasivam, Zatul Afika Binti Saleh, Nurul Azila Binti Abdul Aziz, Sasireka Anaparampuan Asogan, Khairul Aniza Binti Abdul Karim, Sangeeta Anaparambuan Nedumaran, Prasilla Anaparambuan Victor Arul, Ravindran Anaparambuan Pichan, Nur Fatin Atira Binti Muhammad Radwan, Kayatri Anaparambuan Santanadan, Sivakumar Analilaki Tamarai Selvam, Kanagambigai Anaparambuan Renu, Shakira Binti Samil, Lynette Mary Anaparambuan Linus, Leela Anaparambuan Devan, Mohammed Hasnizal Ehsan Bin Mohammed Bakri, Marfadila Binti Idris, Muhammad Hilmi Bin Rosli, E. Wei Peng, Liza Anaparampuan Anbaya, Kumanan Analilaki Sandra Kumaran, Nur Shafika Binti Mohammed Yatim, Ro
Roslyn Mary, anak perempuan Thailand. Zagratul Nabila binti Dawa. Parthiban Pillai, anak lelaki Mahalingam. Nadila binti Najman. Renusia, anak perempuan Raja. Nur Rehana binti Muhammad Daud. Nur Suhaili binti Jamshari Muhammad. Amudawani, anak perempuan Winday Kumaran. Latifa binti Bashir Ahmad Kunasundaram. Naomi Nirosha, anak perempuan Sundaram Murti. Nur Shahira Nabila binti Rakmin. And Su Yen Ching. Terima kasih Yang Berbahagia Presiden. Thank you Yang Berbahagia President. Anugerah Graduan Terbaik. Conferment of Best Graduate Awards. Untuk itu dipersilakan Yang Berbahagia Dato' Abdul Rashid bin Muhammad Sharif, Naib Presiden Kanan Perhubungan Awam, Master Skill Education Group Berhad, diiringi Encik Hao Wan Sin, Pengurus Kolej Master Skill Campus Ipoh, bagi menyampaikan anugerah. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. To present these awards, we would like to invite Yang Berbahagia Dato' Abdul Rashid bin Muhammad Sharif, accompanied by Mr. Hao Wan Sin, the Center Manager of Master Skill Ipoh Campus. Anugerah Graduan Terbaik bagi Diploma Farmasi akan menerima penghargaan yang berupa sebuah plak, sijil dan cek bernilai RM1,500. Penerimanya ialah Ravitra anak perempuan Krishnan. The recipient of Best Graduate Award for Diploma in Pharmacy is Ravitra anak perempuan Krishnan. Anugerah Graduan Terbaik bagi Diploma Penjagaan Kesihatan akan menerima penghargaan yang berupa sebuah plak, sijil dan cek bernilai RM1,500. Penerimanya ialah Komala Dewi anak perempuan Ganasan. The recipient of Best Graduate Award for Diploma in Healthcare is Komala Dewi anak perempuan Ganasan. Anugerah Graduan Terbaik bagi Diploma Fisioterapi akan menerima penghargaan yang berupa sebuah plak, sijil dan cek bernilai RM1,500. Penerimanya ialah Nur Lailatul Husna binti Muhammad Nur Azman. The recipient of the Best Graduate Award for Diploma in Physiotherapy is Nur Lailatul Husna binti Muhammad Nur Azman.
Terima kasih Yang Berbahagia Datuk dan Cik Hau. Thank you Yang Berbahagia Datuk and Mr. Hau. Majlis diteruskan dengan penyampaian anugerah Presiden. We now move on to the President Award Presentation Ceremony. Untuk makluman hadirin sekalian, anugerah Presiden diberikan kepada graduan terbaik keseluruhan. Penerima anugerah ini akan menerima penghargaan berupa sebuah plak, sijil dan cek bernilai RM2,500. This award is given to the best overall graduate. Dengan ini, majlis menjemput Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob, Ketua Pegawai Akademik Master Skill Education Group Berhad untuk mengumumkan penerima anugerah Presiden. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. We now call upon Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob, Chief Academic Officer Master Skill Education Group Berhad to announce the recipient. Yang Berbahagia Datuk Seri Presiden, saya mohon memohon izin Yang Berbahagia Datuk Seri untuk saya mengumumkan penerima anugerah Presiden. Di sini lahirnya sebuah cinta yang murni, abadi, sejati. Di sini tersemai cita-cita bercambah menjadi warisan. Pemenang anugerah Presiden ialah Ravitra, anak perempuan Krishnan dari Fakulti Farmasi. Dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Edmund Santara diiringi Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob dan Encik Hau Wan Sin, pengurus Kolej Kejururawatan dan Kesihatan Master Skill Ipoh bagi menyampaikan anugerah Presiden. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. To present this award, we would like to invite Yang Berbahagia Dato' Sri Edmund Santara, accompanied by Yang Berbahagia Dato' Professor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob and Mr. Hau Wan Sin, the Centre Manager of Master Skill College of Nursing and Health Ipoh. Terima kasih kepada Yang Berbahagia Presiden, Datuk Profesor Dr. Nik dan Encik Hau. Thank you Yang Berbahagia Presiden, Datuk Profesor Dr. Nik and Mr. Hau. Thank you.
Majlis ingin menjemput Ravitra anak perempuan Krishnan, penerima anugerah Presiden untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. We would like to invite Ravitra anak perempuan Krishnan, the recipient of the President Award, to deliver her speech. Yang Berbahagia Datuk Sri Edmund Santara, President College Master Skill, merangkap Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Eksekutif Master Skill Education Group Berhad. Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Nik Rahimah binti Nik Yaakob, Ketua Pegawai Akademik, merangkap Naik Kaunselor Master Skill. Yang Berusaha Encik Kamarudin bin Khalil, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif. Yang Berbahagia Datuk Alicia Nathan, Ketua Pegawai Operasi. Div-div jemputan para pensyarah, ibu bapa, para graduan yang diraikan dan hadirin haria yang dihormati sekalian. Selamat tengah hari dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, saya ingin memanjatkan rasa kesyukuran kepada Tuhan kerana dengan rahmatnya saya dapat berada di pentas ini untuk menerima anugerah Presiden sempena majlis convocation yang gilang gemilang ini. Walaupun saya berasa bangga dengan pencapaian berprestij ini, namun kejayaan saya tidak akan tercapai tanpa jasa dan pengorbanan ibu bapa, para pendidik dan rakan-rakan saya. Para hadirin sekalian, saya pohon izin untuk meneruskan ucapan ini dalam bahasa Inggeris. First and foremost, I would like to express my heartfelt appreciation to my dearest parents, Mr. Krishnan Appalanaidu and Madam Vijaya. Both of you have been my pillar of support when I needed to stay strong and my driving force when I needed to push forward to strive for success. Your belief and unwavering support of wanting me to succeed in my endeavors here at MasterSkill have come to fruition as I humbly stand now as a recipient of the President Award. My utmost gratitude also goes to the professors, lecturers and staffs of MasterSkill College. The dedication accorded by our lecturers to ensure that we acquire the knowledge and skill that serve as requisites for our career in the field of health will be forever cast in our memory. Your passion and commitment in wanting to develop model professionals in health sciences have led me to push myself to be the best and at the same time grounded to my humble roots. To my fellow friends, the awkwardness of trying to introduce each other on the first week of the college is all but gone. All I see now are familiar faces that I can call family, who have gone through thick and thin, and are still the best companions at the end of the day. I can see a tinge of sadness on your faces, but underneath that is the abundance of confidence and strength gradually acquired throughout the years at MasterSkill. I would be lying if I said this award was solely due to my individual effort. This award is the culmination of great teamwork from my peers and proper guidance from my lecturers. Thus, I would like to dedicate this award to all graduates and lecturers of MasterSkill College. Your contributions are far too great to be uttered in words. Before concluding, I would like to stress that there is nothing handed to us on a platter. The accomplishment of our dreams and goals is only possible through dedication, passion, and effort. We must never be easily discouraged. We must believe in ourselves and our dreams. We must stay determined in the face of adversity, and we must never let our fears hold us back. I truly believe that everything that happens, happens for a reason. And while we may not fully understand circumstances or turn off even right away, in time we shall. Mahatma Gandhi once said, "Live as if you were to die tomorrow, learn as if you were to live forever." Thank you, ladies and gentlemen, and congratulations to all the graduates of Class 2011 MasterSkill College. Terima kasih diucapkan kepada Ravitra dan tahniah sekali lagi.
Thank you, Ravitra, and congrats once again. Para hadirin sekalian, kini majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Edmund Santara, Presiden Kolej-Kolej Master Skill untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. We would like to invite Yang Berbahagia Datuk Seri Edmund Santara, President of Master Skill Colleges, to deliver his speech. Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Nik Rahima binti Nik Yaakob, Ketua Pegawai Akademik MEGB, merangkap Naib Chancellor March. Yang Berusaha Encik Kamarudin bin Khalil, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Master Skill Education Group Berhad, ahli-ahli lembaga pengarah, barisan ahli-ahli senat, pegawai-pegawai kanan, Dave-Dave jemputan, Tan Sri-Tan Sri, Puan Sri-Puan Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, ibu bapa, para graduan dan hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Selamat petang dan salam sejahtera. Saya terlebih dulu ingin mengucapkan syabas dan setinggi-tinggi tahniah kepada 1,422 graduan dari Kolej Kejurawatan dan Kesihatan Master Skill, iaitu di Ipoh, Kota Kinabalu dan Kota Baru. Sebagai Presiden, saya amat berbangga kerana dapat menyambut graduan-graduan ambilan pertama daripada Kolej Kejurawatan dan Kesihatan Metro Campus Ipoh, Kota Kinabalu dan Kota Baru yang telah tiba di garisan penamat dengan jayanya. Syabas dan tahniah juga kepada semua ibu bapa dan kaum keluarga kerana memberi dorongan, sokongan serta pengorbanan yang tidak terhingga kepada para graduan sehingga berjaya mengukir pencapaian penting dalam hidup mereka pada hari ini. Tidak lupa juga, saya ingin menyampaikan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh warga pendidik dan kakitangan Kolej-Kolej Master Skill atas dedikasi mereka membekalkan segala ilmu dan kemahiran kepada para graduan untuk menghadapi dunia di luar sampai berusaha mengekalkan status institusi ini sebagai peneraju dalam bidang sains kesihatan. Bagi makluman para hadirin sekalian, pada sidang pertama Majlis Convocation College University Sains Kesihatan Master Skill yang telah berlangsung pada 29 September lalu, Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Haji Halimuddin Haji Dom telah dilantik sebagai Pro-Chancellor yang kedua. Bagi pihak Master Skill, saya mengucapkan tahniah kepada beliau. Semoga pengalaman beliau di sektor pendidikan dapat membantu membawa MACH dan Kolej-Kolej Master Skill ke arah kecemerlangan dalam bidang pendidikan serta amalan perubatan di Malaysia mahupun di persada antarabangsa. Izinkan saya memberi ucapan dalam bahasa Inggeris. Graduan, ladies and gentlemen, it's my great pleasure to welcome all of you to this historic occasion of Master Skill College of Nursing and Health. This occasion marks another milestone for all of us at Master Skill Education Group Berhad and Master Skill Colleges of Nursing and Health Science as we receive the first group of graduates from the metro campuses of Ipoh, Kota Kinabalu and Kota Baru. I extend my heartfelt gratitude to all distinguished guests, fellow educators, family members for gracing this memorable ceremony with your presence. To all graduates, although you have reached the finishing line here at Master Skill with a diploma in your hand, the journey you will be embarking on this point onwards is far from over. As much as life tries to throw everything at you, I firmly believe for the educational years that you have spent at Master Skill have equipped you with the necessary skills and knowledge to excel and thrive as you set out your career in the field of health sciences. Once you have entered into the working world, I urge all of you to continue laying the bricks of knowledge to the foundation that you have established here at Master Skill, because learning is a lifelong process, especially in this fast-growing
an ever-changing industry that continually demands knowledgeable workers to raise the industry to the highest standards in Malaysia. Besides providing a strong educational background to our graduates, MasterSkill is committed to further cultivate its students' development mainly through extracurricular channels ranging from personal development training to multicultural, unity, socio-economic and also community-based activities. Our desire to produce graduates who are highly competent and well-rounded individuals is in tandem with the focus of National Higher Education Strategic Plan, PSPTN, in developing the human capital needs through higher education in our country. In addition to the technical skills, knowledge acquired at MasterSkill, we have also provided a platform for our graduates to hone complementary skills such as good ethics, integrity, and professionalism in order to live up to the common goal of health sciences and also in achieving a holistic sense of wellness in promoting good health practices. Equipping our graduates with all the necessary tools of the trade will ensure that they will be valuable members who can contribute positively to the nation, and this is in line with this year's convocation theme, Educating Malaysia. Indeed, MasterSkill's vision is to be a global leader in nursing and allied health education. It's also aligned with our mission to meet the global human capital needs in this industry. Looking back through the MasterSkill journey throughout the years, I feel immensely proud of the achievement that it has brought forth in such a short time frame. MasterSkill, we just started as a nursing school back in 1997 before being registered as a MasterSkill College of Nursing and Health with the Ministry of Higher Education in 2004. In 2008, MasterSkill College campus, which is in Cheras, was officially upgraded to the status of University College with the new name of MasterSkill University College of Health Sciences. One of the defining moments of the company, the group, is whereby our institution has emerged with the largest education initial public offering IPO in Malaysia and in Southeast Asia last year, leading to the listing of MasterSkill Education Group, Berhad, MEGB, in Bursa, Malaysia on 18 May 2010. Even with the student population close to 20,000 across Malaysia, we are still on the move to expand our presence in accordance with the demands of the health science industry. On the east coast of Peninsular Malaysia, we have just relocated our students to the new Kota Baru campus in December 2010 with a capacity of 5,000 students. Soon, the launching of the MasterSkill College Metro Campus Kota Baru will take place on 16th of November 2011, which will be officiated by Duli Yang Maha Mulia Sultan Mahmud himself. In East Malaysia, we are recently opened a brand new campus in Kuching in October 2010, besides embarking on our construction of our annexed second phase of Kota Kinabalu campus in Sabah, which is scheduled for the completion by the end of 2011. It will be able to accommodate up to 8,000 students. Our sixth campus is in the heart of Iskandar Development Region, IDR, in Bandar Sri Alam, Johor, serves as a dedicated medical campus, equipped with the latest technology and facilities. In line with our corporate expansion plan, a 21.91 hectare piece of land in Bandar Baru Bangi, Selangor, has been acquired for Ringgit Malaysia 33 million to build our full-fledged university campus, which will eventually offer a market-oriented multidisciplinary academic programs, not only limited to the medical and health sciences, but also to business, law, hospitality, and tourism. This purpose-built flagship campus will be
able to accommodate up to 15,000 students when it's completed in end of 2013. On the international front, MasterSkill has steadily forged regional partnership, entering into clinical placement collaboration with Chettinad Hospital and Research Institute in Madras, Koway Medical Center and Hospital Limited, Krishna Institute of Medical Sciences University in Karat in India, Mayapada Hospital Indonesia in Jakarta, government hospitals and community clinics, and also MasterSkill KMC Physiotherapy Center. Currently, we are also in discussion with Royal Melbourne Institute of Technology, RMIT of Melbourne, for opening up our new campuses in Petaling Jaya. The time is now for us to broaden our horizon by diversifying our academic offerings and also reaching out at the global audience. As the president of MasterSkill College, I take delight to say that our nursing and allied health programs have enabled our graduates to obtain the necessary practical and theoretical skills to practice as registered nurses and also allied health professionals, not only in Malaysia, but also in Commonwealth countries. At the present moment, we have access to 65 public hospitals, 151 health clinics, 52 health departments, 10 welfare departments across the Malaysia where our students are sent for clinical training. Additionally, we have also an access to 122 private medical centres, clinics and other healthcare facilities and establishments as a clinical training centres in Malaysia. In order to help to meet the needs of growing healthcare sector, the employment unit, EPU, was set up to match our graduates with the relevant employers. To date, the unit has assisted graduates to gain employment in hospitals, medical centres, clinics and other allied health facilities, not only in Malaysia, but also in overseas. Apart from the employment that within Malaysia that we have assisted, the unit, EPU, have also managed to secure placements in Singapore at Jurong General Hospital, Tan Tock Seng Hospital, St. Luke Hospital, and also St. Andrew's Hospital in Singapore. We have successful graduates working in Singapore hospitals, and indeed, these graduates are doing very well and making MasterSkill proud. In addition to all this, we have also plans to establish strategic alliances with overseas institutions, including hospitals in the Gulf Cooperative Council region and also in Southeast Asia. This will help to widen the placement options for our graduates, and we envisage that it will take about 2 to 3 years to achieve this goal. Therefore, to all our graduates, be assured that you are graduating from one of the most reputable health science provider, health science institution in Malaysia, with a bright future ahead of you. However, you will face with a whole set of new challenges when you enter the working world, as you will be dealing with real-life patients in hospital or rehabilitation centres. As long as you hold true to be yourself and to the knowledge and skills that you have gained from your alma mater, you should have no fear. Once again, I wish to extend my congratulations and appreciation to all the graduates and family members. Thank you. Terima kasih, Yang Berbahagia Presiden. Thank you, Yang Berbahagia Presiden. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Edmund Santara untuk menamatkan Majlis Convocation College-College MasterSkill. Dipersilakan. With utmost respect, we would like to invite Yang Berbahagia Datuk Seri Edmund Santara to declare the closing of MasterSkill College's Convocation Ceremony. Dengan kuasa yang telah diberi kepada saya, saya mengumumkan Majlis Convocation pertama College-College MasterSkill 2011 tamat.
Terima kasih Yang Berbahagia Presiden. Thank you Yang Berbahagia Presiden. Pada hadirin yang dihormati sekalian, demikianlah berakhirnya Majlis Convocation pertama Kolej-Kolej Kejururawatan dan Kesihatan Master Skill 2011. Bagi pihak warga Kolej-Kolej Master Skill, kami mengucapkan jutaan terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kepada graduan, sekalung tahniah diucapkan dan selamat maju jaya dalam apa jua bidang yang diceburi. Yang Berbahagia President, distinguished guests, ladies and gentlemen, we have now come to the end of Master Skill College's convocation ceremony. Our heartfelt thanks go to all our distinguished guests who have been with us this afternoon. Not to forget all proud parents and relatives, our heartiest congratulations and gratitude to you. To all new graduates, we hope you will always have in you the passion to learn new things and to explore new opportunities in expanding your careers and professions. Indeed, your success here today highlights Master Skill as a leader in educating Malaysia. Thank you and congratulations once again. Pohon berangan tempat bertemu, girangnya rasa si anak dara. Baliklah tuan membawa ilmu, binalah bangsa, bangunkan negara. Diumumkan perarakan utama keluar dewan, diminta para hadirin berdiri. The main procession leaves the hall. Please rise. Diumumkan perarakan akademik keluar dewan. The academic procession leaves the hall. Diumumkan perarakan graduan keluar dewan. The graduates procession leaves the hall. Para graduan dikehendaki keluar dan menuju ke pintu 3 sebelah kiri anda. Manakala para ibu bapa dan tetamu sekalian keluar mengikut pintu 4 di sebelah kanan anda dan juga pintu belakang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.